Halo, halo. Selamat kembali ke siri Jom Belajar Python bersama Akaria Mikod. Okey, baiklah. Untuk video kali ini, kita akan belajar pasal functions dan juga lambda. Apakah itu function? Function ni adalah satu blok kod yang akan di-run apabila kita panggil dia. Ha, tapi terlebih dahulu, kita kena create dululah function tu baru kita boleh panggil dia. Jadi, cara nak create function tu dalam Python, kita akan guna keyword def. Kita tengok contoh. Def function name ada parantesis, titik bertindih. Kita indentkan dia. Lepas tu kita letaklah kod kita dalam ni. Ha. Maknanya yang kita indent satu level ni adalah dalam scope function kita ni lah. Kita tengok contoh dekat sini. Okey, kita ada satu function yang mana kita bagi nama dia sambut. Okay, dalam function ni apa dia akan buat? Dia akan print selamat datang. Dan function ni dia tak ada return value lah. Dia tak ada return apa-apa. Dia just terus dia print something. That's, that's all. Okay. Kita akan run ke kod ni. Uh, okay. Okay. Kita dah run ke kod ni. Tapi macam yang anda boleh tengok. Dia tak keluar apa-apa. Tak ada pun yang selamat datang tu. Sebabnya adalah. Sebabnya jadi macam ni Kita tak panggil lagi function Kita just create So Nak panggil dia Kita tulis ha, ni. Sambut parenthesis Lepas tu kita Rankan balik Ok sekarang barulah keluar Selamat datang tu Ok tak semestinya satu line dalam function ni Kita boleh buat multiple line banyak, -banyak dah Ini contohnya Selamat datang Akari Yang ni Good Hmm. Okay, besar. Okay. Jadi kita rangkan balik. Okay. Saya dah nampak. Nampak dia keluar. Selamat datang. Aku ramai ikut. Okay. Saya komen balik benda ni. Okay. Kita boleh juga create satu function tu yang ada parameter. Ha. Ni contoh dia. Nampak? def function name. Lepas tu dalam parenthesis tu kita bagilah variable. Variable kosong. Ha. Jadi variable ni, ini parameter lah ni. Parameter bagi function kita. Okey. Kita tengok yang ni. Ha. contoh dia yang ni. Jadi macam yang anda tengok, function tambah ni, yang ini ada return value. Ha. maknanya kalau kita panggil benda ni dan kita run kod kita. Apa dah jadi ni? Tambah. Oh, lupa nak bagi ni argument. 1 2 okey okey dia tak print apa apa ha, sebabnya dia tak ada function print dalam ni dia just return dia return ke value jadi untuk dapatkan value yang dia return tu kita letak dalam satu variable saya bagi x lepas tu saya printkan x okey terangkan dia 3 okey apa jadi kat sini kita ada satu fungsi tambah yang yang ada dua parameter a dan b dan dia akan return kan a tambah b. Jadi kita create satu variable x dan x ni akan simpan value yang di return oleh fungsi tambah ni. Ha, iaitu 1 tambah 2 ni lah. Ha, jadi kita printkan dia. Ataupun kita boleh direct tulis macam ni. Print tambah 1, 2. Ha, maknanya kita tak perlu simpan dalam variable x kita terus printkan value yang dia return jadi kita runkan ini. yang oh, ni sebelum tu apa kata kita clear kan ok baru kita run nampak tiga uh. ok ini dia lah yang mana kita ada dua parameter variable, kita, variable lah. function kita ada dua parameter dan dia ada return value komenkan balik ini Baiklah kita tengok berkaitan parameter dan argument pula apakah itu parameter dan argument beza dua ni adalah parameter tu adalah variable yang kita create dalam parenthesis function tu argument ni pula adalah nilai yang kita bagi kepada function tu jadi kita tengok balik kita punya code ni tadi kita tengok inilah Okey. Kita ada panca tambah kita ni kan. A, B ni, ini adalah parameter. Ha, dia adalah variable yang kita create dalam parenthesis function tu. Satu, dua ni pula, ini adalah argument. Ha, dia adalah nilai yang kita bagi kepada function tu. Ha, itu adalah argument. Okay, itu beza dia lah parameter dan argument ni. Sekarang kita akan tengok default parameter. Ha, di mana parameter tu dia ada value dah. Kita tengok contoh sini. Kita ada function ni. Lepas tu dia ada dua parameter. Message dengan name. Kalau kita tengok parameter name ni, dia sudah diassignkan. kan ha, dia ada value assign kepada dia iaitu user. Jadi kita tengok contoh sini. Okay. Oops. Benda ni. Okay. Kita ada function menaik dan function ni ada dua parameter parameter langkah dia ni sudah ada uh, value iaitu dua makanya kalau kita panggil benda ni kita boleh bagi dia satu argument je lah tak, tak mesti kita bagi dua ha, sebabnya uh, untuk parameter langkah ni dia sudah ada value okay, jadi kita rankan kod ni oops Oh, saya lupa print kan. Uh, print. Okey. Okey, tiga. Kita bagi X ni satu tambah dengan langkah iaitu dua. Tiga lah. Okey, katakan dia tak ada benda ni. Kita run kan dia. Keluar error lah. Ha, sebabnya tak cukup satu argument. Argument langkah. Ha, tapi disebabkan uh, parameter langkah ni sudah pun ada value kepada dia jadi kita boleh bagi satu je lah. Uh, tu default parameter. Maksudnya kita sudah bagi nilai dia. Okay. Next kita tengok pula keyword argument. Uh, keyword argument. Kita tengok function kita ni eh. Function kita ni ada tiga parameter. Dua ni sudah ada value. Dua ni default parameter lah. Jadi, kita call dia. Uh, sekarang ni umur ni kita nak pakai default value. Kita tak nak ubah pun umur ni. Tapi kita nak ubah hobi. Tapi hobi ni kat belakang kan. Caranya adalah kita akan guna keyword argument ni. Nampak tak? Uh, kita kata kita hobi Hobi ni kita nak assign kepada main game Makanya umur ni tak sentuh lah Dia akan tengok yang hobi ni Tengok sini kod kita Okay, ni alright tu dia jadi kita ada empat parameter C dengan D ni sudah ada value iaitu kosong jadi kalau kita just call je fungsi ni fungsi tiga ni A kita kena bagilah A kita bagi satu B kita kena bagilah C dengan D ni tak bagi pun tak apa sebab dia sudah ada value jadi saya clearkan dulu Baru saya run. Okay, nampak? Ha. A1, B2, C0, D0. Okay, sekarang ni saya tak nak tukar C. Saya nak tukar D. Makanya saya akan pakai keyword. Keyword argument tadi. Iaitu D saya nak tukar kepada 10. Tamak sikit. Oops, apa dia jadi ni? Okay, tu okay. dia. Nampak? A1, B2, C0, D10. Nampak C tak sentuh. Sebab kita beritahu dia kita nak ubah yang A D. Ha, ni kita pakai keyword argument tu. Next kita tengok arbitrary parameter. Okey, apabila kita tak tahu nak bagi berapa banyak argument kepada kita punya function ni, kita boleh pakai arbitrary parameter ni lah di mana kita create satu variable dan depan variable ni kita letak bintang. Okey. Tanpa bintang ni okey ni parameter biasa kita lah. Ha jadi bila kita letak bintang ni ha dia jadi arbitrary di parameter lah di mana lebihan argument yang kita bagi kepada function tu akan disimpan dalam satu tuple. Ha contoh kat sini. Nampak ni. Kita call function dia ni. Lepas tu kita bagi tiga argument tiga argument ni akan disimpan dalam sum args ni sebagai satu tuple. Kita tengok contoh. Okay, kita tengok contoh yang ini. Jadi, saya nak call fungsi satu ni dan saya bagi lima uh, argument. Satu, tiga, empat, lima. Okay. Dan tengok. Nampak? Oops. Nampak ni? Ha. Satu, dua, tiga, empat, lima dalam satu tuple. Okay, saya tambah lagi satu parameter lah untuk fungsi satu kita ni. Okay, A. Jadi kita rakam balik. Uh, argument saya tak tukar. Argument yang asal. Jadi saya rankan. Dua, tiga, empat, lima. Okay, ke mana hilangnya satu? Satu ni diassign kepada A. Ha. kalau kita printkan A ni. Pakai okay, fstring string lah. Senang nampak. Oops. Ayuh. A tu F uh, untuk variable A A lepas tu kita ada arcs Okey okey betul dah ni. okey Terangkan balik Nampak A1 arcs kita ni adalah tuple 2, 3, 4, 5 ha. Macam saya cakap tadi lah lebihan argument yang kita bagi kepada function tu kalau kita ada arbitrary parameter lebihan argumen tu akan disimpan dalam arbitrary parameter kita ni sebagai satu tuple. Ha. Okay. Next kita tengok. Keyword parameter. Okay. Keyword parameter ni Ha, kita define dia kita create dia guna dua bintang ah ha, arbitrary tadi kita pakai satu bintang ah ke untuk keyword parameter ni kita pakai dua bintang okey apa beza arbitrary dengan keyword parameter ni arbitrary parameter tadi dia akan simpan lebihan argument tu dalam tuple tapi untuk keyword parameter ni dia akan create dictionary ah ha, dia maknanya value tu kena pair lah key value jadi dia contoh dekat sini. Okey, fungsi dua kita ni. Jadi kita panggil fungsi dua kita ni. Macam saya cakap tadi, kita kena bagi dia key value. Jadi contoh nama Umo Umur speed 70. Because why not? Jadi kita akan run kan kod kita ni sebelum kita clear kan dulu baru kita run -kan dia nampak dia create satu dictionary yang mana dalam dictionary ni ada dua key iaitu nama dan umur dan value bagi nama ni adalah akuremi value bagi umur ni adalah 17 oops ok ni dia apa yang kita print adalah keyword argument yang ni sama juga katakan kita ada satu parameter kat depan tu a dan kita letak sini um, A. Dan kita printkan A tu kat atas ni Okay nampak A nama aku ah, rami umum ha. Oops salah tekan lagi Okay maka kat sini sebenarnya kita boleh access lah keyword argument ni menggunakan um, Ni dictionary punya cara Aa, kita nak pering nama je uh, A ni kita buang jadi kita nak beri nama je, umur tu dia tak keluar lah nanti. Okey, pakakoremi. Okey, tu keyword argument. Okey, sekarang kita akan tengok nota yang kat bawah ni. Okey, kita boleh bagi list sebagai argument. Kita juga boleh uh, return value. Dan kita pakai keyword return lah. Ha, ni. Ni, ni. Mana? Atasnya ni, ha, ni. Kita pakai keyword return ni lah untuk return kat value. Dan dalam Python ni dia boleh return multiple value. Multiple data. Jadi macam yang kat atas ni. Saya create satu function lah. Saya function lain pula. Ha, apa ni? Kita bagi nama apa kat sini? Ha, return. Eh saya lupa. Dah. Ni komen. Death return multiple value a b lepas tu kita akan return a comma b ok sekarang kita akan create satu uh, verb x dan kita call return multiple value a1 b2 kita printkan x kita tengok nilai x tu sebenarnya dan kita runkan kod ni nampak dia jadi satu tuple dia return kedua-dua value ni dan kita boleh search kedua-dua value tu menggunakan python punya cara ni ha saya nak print untuk y lah x dia tak payah print ha ni sepatutnya keluar dua okey tu nampak dia akan asal x satu ni kepada x y ah uh, dua ni kepada y hmm. okey ini menunjukkan bahawa python ni boleh return multiple value so, katakan sini kita string why not see dia boleh juga ha. use pass to define an empty function Okay, kita ada satu function cuma kita belum tahu lagi apa nak letak dalam tu kita akan guna pass contohnya def main Nampak? Kalau kita biar je kosong macam ni, dia akan keluar error ni. Expected in the block lah macam-macam. Kalau kita letak komen pun, dia masih ada menunjukkan error ni. Jadi, caranya adalah kita bagi pass. Ha, kita guna keyword pass ni, makanya ha, nampak dah tak ada error. Ha, ni satu function kosong. Kita belum letak apa-apa lagi dalam block function ni. Okay. Python accept recursion. Maknanya function tu je panggil dia balik. Ha. Okey, di sini adalah contoh recursive function. Kita tengok eh, kita ada satu function recursion func ni. Dan dalam ni nampak dia panggil diri dia sendiri. Dia call diri dia sendiri. Ha, ni recursive function. Jadi kita cuba panggil di sini rek kita function A ni kita bagi nilai 10 Why not N ni kita bagi 3 Okay jadi kita akan runkan kan kod ni Oh sebelum tu saya klik yang ni Okay 13, 12, 11 Kita tengok apa yang dia Nampak dia print 3 kali Maknanya function ni Dia dipanggil 3 kali Padahal kita print sekali je Sebabnya dia ada kat dalam ni lah. ha, Dia panggil diri dia sendiri Terkasi function. Okay, apa yang kita, kita tengok apa yang jadi sini. A adalah 10. N adalah 3. 10 tambah 3, 13. Itu pre-out yang pertama kita lah. Okay, lepas tu N tu dia tolak 1. Maka sekarang ni N adalah 2. So, dia masuk dalam if statement ni. Kalau n tu lebih daripada kosong, dia akan panggil diri, diri dia balik. Okay. Uh, a ni ada 10. n ni sekarang ni adalah jadi 2. Okay. Dia masuk dalam diri dia balik. 10 tambah 2. 12. Itu print out kedua kita lah. N tolak 1. Jadi sekarang ni n adalah 1 lah. Ha dan if statement ni masih lagi true, dia panggil lagi sekali ha a 10 n 1. Jadi 11. Okey itu yang ketiga. Jadi n 1 kosong. Jadi bila dia check ni if statement jadi false. Jadi disebabkan if statement ni false, dia tak panggil lah diri dia balik sebab tu dia stop sampai sini. Ha nampak tak dia panggil diri dia balik. Jadi kalau saya ubah sini jadi 7. Jadi ini dulu. Oh ha, nampak berapa kali? 1 2 3 4 5 6 7. Tu ni kes pancar dia panggil diri dia balik. Okey, sekarang kita akan tengok lambda. Ha apa tu lambda? Lambda ni dia macam function tapi dia kecil dan dia ni macam susah nak kenal Bukan susah nak kenal, dia tidak dikenali sangat ha, Macam function ni, nampak dia special, dia ada keyword div ni Def ha. Tapi untuk lambda ni, dia kecil Dia mostly untuk satu expression ha, Dia hanya boleh ada satu expression je dia. dia tak boleh ada multiple line macam Nampak ni, ni ha. Dia tak boleh ada multiple line macam ni ha. Dia kena ada satu expression je kita tak macam ni kita create lambda apa ni cara dia lambda lepas tu a uh, akan ni argument ni. ini adalah parameters parameter parameter kita nak bagi titik bertindih lepas tu expression ni contoh ni x sama dengan lambda ini parameter kita 6162 expression dia adalah 61 tambah uh. 62 ha bila kita print x kita akan bagilah argument 35 sebab kita ada dua parameter sini jadi dia akan return lah 3 tambah 5 ni. Ha. Untuk sini. Hmm, kat bawah ni. Jadi kita ada satu variable jumlah. Ha, variable jumlah ni kita assign lambda. Kita akan assign satu anonymous function. Ha. Yang ni dia pakai def. Dia kena define dulu kan. Yang ni kita assign dia anonymous function. Ha, lambda ni. Dan di mana dia ada dua parameter. A, B dan dia akan return apa ni dia akan return a tambah b lah print jumlah satu tiga kita ini ni seran empat satu tambah tiga ha, empat okay tu lambda dan dia juga boleh return ha, kalau kita nak bagi nak suruh dia return dua value kan like that jadi jumlah ni kita bagi kepada temporary variable lah jumlah a uh, 1 5 okey hmm, patut dah tukar nama yang tak boleh jumlah lagi ni nanti kita akan printkan temp kosong a uh, 1 lah saya nak dia perikan 5 kat belakang okey nampak dia akan berikan 5 jadi Ha tu dia 1.5. Kalau nak suruh dia return multiple value. Okey itu lambda. Okey kita baca lagi pasal lambda ni. Bila kita akan pakai lambda ni ha. Okey. Okey kita tengok bila kita akan pakai lambda ni. Alright. Kita akan tengok example dekat P0027. Dice. Okay, mari kita tengok. Okey, ni dalam folder P007 dash py kita akan tengok contoh bila kita pakai lambda. Okey, nampak kat lah sini. Ha ni advance sikitlah. Comment lambda. Nampak ha, sini saya pakai lambda nampak ni. Ah ha, ada bila saya nak bagi satu expression function dekat situ. okey. Tu bila kita nak pakai lambda. Dan kalau kita tengok balik dekat sini, ada beberapa function kita ni sebenarnya boleh ubahkan dia kepada lambda sebab dia terlalu singkat dan uh, macam contohnya macam menaik ni. Uh, macam menaik ni kita boleh buat lambda lah untuk dia. Macam ni. Saya, saya buat satu variable nama dia menaik. Lepas tu, lambda. Saya menggunakan keyword lambda. Dan uh, menaik ni kena ada Dua uh, parameter A okay, lepas tu langkah Dan di mana titik bertindih Expression dia adalah A tambah langkah Okey sekarang ni Saya bolehlah pakai print Menaik ha, A uh, satu langkah ni sepuluh ha, Jadi dia kena print out sebelas lah Sebelum tu saya nak kena masukkan ke dalam ni print. Okey. Python JBP7. Nampak 11. Boleh kita run ke dia. 1 tambah 10 11. Berapa line ni? Ni 2. Yang ni tiga. Tiga line makan. Kalau kita tengok. Ni makan tiga line. Yang ni makan dua line je. Okey. Jadi menaik ni sebab akan pendek sangat. Kita boleh jadikan dia sebagai lambda je lah. Itu adalah lambda. Okey, baiklah. Itu saja video kita. Kalau anda suka pada video ini, boleh tekan button like. Kalau tak suka, tekan dislike dua kali. Kalau belum subscribe, anda boleh subscribe untuk mendapatkan notifikasi video baru yang akan datanglah. Okey, itu saja. Semoga berjumpa lagi.